Joy? Minju? Juga, Yusha? Yusha, ma? Juga? Tak, Yusha? Yusha? Apa jalan ni? Tak, Yusha, oh. Pepep, ya? Tak kira nak cara lain kira, ubah. Ada juga. Tapi itu barang. Tapi apa benda tu? Ada cara. Eh biar tu kiki tu. Cari cara kiki tu. Mai. Jadi, arre, bumbu macam bumbu, bumbu. Baby? No. Adhera, adhera. Oh, it's all right. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Tidak, nak piak ni masuk tak sih dah.